Saya sebagai ahli parlimen, saya memastikan supaya permasalahan rakyat di kawasan saya adalah masalah saya. Saya setiap 3 bulan telah mengagihkan 4,800 beras dan minyak kepada keluarga di bawah B40. Jadi selain daripada itu, saya ada lagi program-program di bawah kebajikan ini, termasuklah program untuk ibu tunggal, lawatan rumah ke rumah dan sebagainya. Selain daripada itu, pada tahun ini saya telah menjumbangkan RM500,000 untuk membantu anak-anak kita di tingkatan 5 berjumlah 1,650 pelajar. Free online tuition for all. Kita melihat anak kita lebih suka menyentuh high-tech. Jadi sebab itu saya telah menjadikan 1 juta lebih untuk memasang e-smart class. Pemasangan memerlukan 22,000 satu kelas. Jadi itu satu perkara yang boleh menarik perhatian atau atraktif kepada anak kita untuk belajar lebih. Selain daripada itu, saya juga cuba dapatkan derma daripada orang luar. Termasuk saya sendiri pun ambil inisiatif untuk bantu mereka atau derma mesin pusat hemodialisis. Saya juga ambil pendekatan untuk membantu mereka daripada mungkin setahun, setengah tahun atau setahun. Setiap bulan saya akan bagi mereka bantuan RM200. Jadi inilah kita sentiasa bekerjasama demi untuk kebaikan kesejahteraan penduduk kawasan saya.